Cái Hello. gì có gì rồi mi Hả? có gần á Cái gần á lấy tất cả bây giờ mới kinh có tất cả cái sáp và tất cả là có là xem mang lại bên bên aku rồi. nè có bao mà có sư có Tại em bạn được. thân ngài Bởi. ta Một cứ cái. tất cả cái Bởi. nào tất cả cái Tại nào tất bởi. cả cái Cái nào gì? Cái gì? Bởi mà sẽ bù cái được này cái ta bắt cái bằng phê nó gọi là gì? À. cái này là mình cao aku tak ambil tindakan undang-undang dengan kau aku tak hantar surat lawyer dengan kau cukup bagus tau Ada buat aku nak punya kau boleh nak. kau kau Ha. wajar kau Saya bukan nak kau aja tapi bos kau saya kau ni kau kau jangan ni. kau aku bagi kau duit RM1,000 kau nak pulang balik kau pulang balik duit tu sekarang kau tak payah pergi sama Ah, kau pergi saya. pegang kau Ah, saya okey. kau wajar kau kau Saya wajar bukan kau kau aja bos kau tapi bos pulang balik bagi ke saya sini macam ni. dulu kau tak payah ambil. Ah, Kau tu pasal sekarang saya pergi begini, saya kalau bagi kau bos. rasa, aku mati susah payah duit kat kau RM1,000, kau terima kasih lah. Ngasih duit tu sikit. Kau tak payah ambil, kau pulangkan duit tu, kau tak payah pergi sabar. Eh boy, saya tak pakai boy. Duit tu dah kena tolak dengan bank dah. Tak Macam payah. mana? Ha, Sekarang saya tak begini, dapat kau pakai. tak Saya payah dah kena ambil duit tolak. RM1,000 tu, kau tak payah. Kau tak payah mati sabar aku, kau tak payah mengalahkan konser aku, faham?